mereka yang berada di alam barzakh sana akan mengalami beberapa proses. Proses pertama adalah, sebagaimana saya sebutkan dalam kelas yang lalu, adalah keluarnya ar-ruh sebelum dimasukkan ke dalam alam barzakhnya untuk menghadapi soalan munkar dan nakir. Akan dibawa itu ruh ke atas, disambut oleh setiap penduduk langit yang berada di atas, termasuk penjaga pintu langit, dengan mengatakan nafsu yang atau nyawa yang baik keluar daripada tubuh badan yang baik, disambut satu demi satu sampai diterima dan diridai oleh Allah, barulah dikembalikan ke bumi untuk menghadapi soalan munkar dan nakir. Dan bila mana ditanya oleh munkar dan nakir, maka akan dijawab dengan jawaban yang begitu tegas dan begitu tepat, kerana termasuk daripada ruh dan nyawa yang disambut dan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang moga-moga kita termasuk daripada golongan orang yang disambut oleh Allah, kita punya nyawa dan kita punya ruh untuk kita menghadapi soalan-soalan dan juga keadaan yang akan datang daripada kenikmatan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di alam barzakh. Amin, Allahumma amin. Seseorang setelah ruhnya diterima oleh Allah, dikembalikan ke alam barzakhnya, lalu akan didatangi oleh munkar dan nakir untuk bertanya dan dibangkitkan dalam keadaan dia akan didudukkan dalam keadaan duduk dan disoal oleh malaikat. Maka keadaan itu adalah sebagaimana saya katakan, di alam barzakh adalah tidak sama sekali daripada keperluan tubuh badan ini ketika duduk dengan keadaan memerlukan space, memerlukan keadaan tertentu. Tapi di alam barzakh ada duduk dan ada keadaan-keadaan yang lain yang akan saya ceritakan, akan tetapi ianya amat berbeza dengan hakikat alam di dunia. Karena di alam dunia kita tertakluk dengan jasad ini, yang jasad adalah memerlukan kepada keadaan-keadaan yang sesuai dengan jasad. Akan tetapi di alam barzakh yang lebih berpengaruh adalah ar-ruh, walaupun jasad itu juga dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk merasakan nikmat dan juga azab. Dalam madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, azab kubur dan juga nikmat kubur itu ada dan akan dirasa oleh ruh dan juga jasad kita. Keadaannya macam mana? Alam barzakh berbeza dengan alam dunia, tak boleh mengukur alam barzakh dengan alam dunia. Hanya perbezaannya adalah kalau di dunia ini jasad lebih mengkontrol kepada ruh dari segi keperluan, tapi di alam barzakh ruh lebih mengontrol kepada jasad. Jasad yang lebih berleluasa bergerak berbandingkan ruh yang lebih berkuasa bergerak di alam barzakh berbandingkan kepada jasad yang ketika berada di dunia, ruh adalah terpenjara di dalam jasad ini, akan tapi di alam barzakh ruh yang lebih menguasai kepada al-jasad. Sehingga keadaan-keadaan tertentu yang dapat dilakukan atau yang dapat dirasa oleh ar-ruh yang tidak boleh dirasa oleh al-jasad. Di antaranya adalah pendengaran yang cukup tajam kepada mereka yang berada di alam barzakh, yang jauh lebih tajam berbandingkan kepada mereka yang berada di dunia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam setelah selesai daripada peperangan Badar dan mengangkat kepada jenazah kaum musyrikin, termasuk Abu Jahal, Uqbah bin Abi Mu'aid dan Umayyah bin Khalaf, Al-Walid bin Al-Mughirah, diletakkan di perigi Badar sana, di dalam perigi. Kemudian baginda Rasulullah berdiri di atas mulut perigi dan memanggil kepada fulan bin fulan, namanya masing-masing dipanggil oleh baginda Rasulullah. Lalu Nabi berkata, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan faqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Wahai fulan bin fulan, wahai fulan bin fulan, adakah kamu menjumpai apa yang telah dijanjikan oleh Allah kepada kamu? Sesungguhnya kami sudah menjumpai apa yang dijanjikan oleh Allah kepada kami. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardah yang berada di sebelahnya bertanya kepada Rasulullah soalan yang membuka minda kepada kita semua sebagai orang yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam akan hakikat keimanan kepada alamul ghaib atau alamul barzakh
Baginda Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, adakah kamu bercakap kepada makhluk yang sudah menjadi bangkai, sudah mati, sudah tidak bernyawa?" Baginda membuka kita punya minda bahwasanya bertaamul dengan orang yang mati adalah bukan seperti bertaamul dengan jasad yang sudah habis, akan tetapi bertaamul dengan ruh yang kekuatannya melebihi daripada kekuatan jasad. Nabi menjawab, "Ma anta bi asma' minhum." Kamu tidak lebih tajam pendengarannya daripada mereka. Sayyidina Umar di sebelah Rasulullah. Mereka yang dipanggil berada di dalam. Daripada jaraknya saja Umar lebih dekat dengan Nabi. Tapi Nabi beritahu yang di dalam lebih tajam pendengarannya daripada yang dekat. Sebab yang di dalam dikuasai oleh ruhnya, yang di sebelah masih dikuasai oleh jasadnya. Sejauh mana pendengaran ini boleh mendengar teriakan seseorang hanya beberapa meter daripada tempat kita tak boleh dengar, daripada tempat yang jauh. Akan tetapi mereka yang berada di alam barzakh, wa innahu la yasma'u qarra'ani 'alikum. Mereka yang berada di alam barzakh itu, qarra'ani 'alikum, itu kita punya selipar berjalan, kita mungkin berjalan, kita punya telinga tak dengar, kita punya suara langkah kaki, yang di dalam kubur boleh dengar. Kita yang pakai selipar, kita mungkin tak dengar dengan dengan suara bising sekeliling ke, kita punya pendengaran terhad. Tapi mereka di alam barzakh yang dikuasai dengan ruhnya lebih tajam boleh dengar. Qarra'ani 'alikum, langkah kaki daripada selipar kamu yang kamu pergi tinggalkan itu kubur, mereka dah dengar. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bila mana masuk ke kubur, berziarah ke kubur, Nabi akan mengucapkan, "Assalamualaikum dara qaumin mu'minin, wa inna insyaallah bikum lahiqun, antum salafuna wa nahnu bil athar, yaghfirullahu lana wa lakum." Dalam riwayat yang lain, "Nas'alullah lana wa lakum al afiyah." Nabi mengucapkan Assalamualaikum. Daripada pintu Baqi, ada berapa ramai sahabat yang dikubur di zaman Rasulullah. Nabi bersalam daripada mana? Daripada atas. Yang disalami sekian ramai. Mereka lebih tajam pendengarannya berbandingkan kita yang berada di dunia yang masih terbelenggu dengan jasad yang dhaif. Sementara ruh mempunyai kekuatan yang kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mereka yang berada di alam kubur ini suara azabnya kalau diperdengarkan kepada manusia akan pengsan manusia, disebabkan dahsyatnya ruh yang mengeluarkan suara kesakitan dan rintihan, sehingga menyebabkan manusia kalau boleh dengar akan pengsan. Laula an tadafanu la da'autullaha an yusmi'akum adzabal qabri. Kalau bukan oleh karena kamu saling menguburkan kepada yang lain, saya berdoa kepada Allah supaya memperdengarkan kepada kamu bagaimana suara orang diazab di alam kubur. Rahmat dari Allah menjaga telinga ini yang terbatas, tak boleh dengar isi dalam kubur. Kalau tidak, tak ada seorang pun nak pergi nak hantarkan orang mati ataupun nak berziarah kubur. Akan tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diberi kekuatan yang luar biasa oleh Allah, boleh mendengar orang yang sedang diazab di dalam kubur. Ini adalah merupakan satu keistimewaan yang ditunjukkan oleh Allah. Ketika berjalan baginda Rasulullah satu hari, lalu di atas dua kubur, kata baginda Rasulullah, "Innahuma la yu'adzaban." Dua orang yang ada dalam kubur ini sedang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Amma ahaduhuma, adapun yang pertama diazab sebab apa? Fakana yamshi bin namimah, suka menjadi batu api kepada orang lain, cucuk sana supaya bergaduh. Wa ammal akhar fakana la yastabiru minal baul. Adapun yang kedua adalah disebabkan tidak menghabiskan daripada buang air kecilnya, yakni sampai tergesa-gesa ada sisa daripada najis itu mengenai kepada pakaiannya sehingga melakukan ibadah dengan pakaian yang najis. Wa hadza ammatu ahlil gabri, dan perbuatan yang kedua ini yakni orang yang tidak menghabiskan, menuntaskan daripada buang air kecilnya, ramainya orang di kubur yang diazab dengan sebab yang sedemikian. Maka Nabi mengambil daripada Jarid an-Nakhli,
daun daripada pokok korma ditancapkan di atas kubur itu. Kata baginda Rasulullah, semoga Allah Subhanahu wa taala meringankan kepada mereka yang sedang diazab dengan adanya daun yang hijau itu, madamata radbatain, selagi pokok itu adalah masih hijau. Karena pokok daun yang hijau adalah masih ada tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana tasbihnya pokok yang hijau itu yang hidup bertasbih, diharapkan keringanan didapat oleh orang berada di alam kuburnya. Apatah lagi orang baca Yasin, apatah lagi orang baca Fatihah, apatah lagi orang baca Qul huwallahu ahad 3 kali yang sama dengan Al-Quranul Karim. Tentunya yang membaca dan rahmat yang turun kepada orang yang juga berada di alam barzakhnya tetap akan mendapatkan daripada Al-Quranul Karim. Tasbih daripada pokok boleh mendatangkan manfaat, takkan zikrullah ataupun Al-Quranul Karim yang dibaca oleh seseorang berada di atas kubur ketika membaca ayat dan lain sebagainya pastinya akan mendatangkan manfaat kepada mereka yang berada di dalam. Demikian beberapa tunjuk ajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang mereka yang berada di alam barzakh dengan keadaan-keadaan yang dengan dua keadaan, antara mereka berada di salah satu taman syurga ataupun berada di dalam galian neraka, dan mempunyai adalah dalam keadaan yang dikuasai oleh ruhnya berbandingkan kepada jasad. Walaupun jasad itu ada, azab yang didapat oleh orang berada di alam barzakh, ruh dan juga jasad. Nikmat yang diberikan oleh Allah di alam barzakh, ruh dan juga jasad, ini adalah merupakan akidah Ahlussunnah wal Jamaah tentang mengenai azab kubur dan juga nikmat kubur.